Mana pula samping aku ni? Aduhai. Pah! Pah! Mana samping abang, Pah? Aduhai. Dah pukul berapa ni, Pah? Samping tak ada lagi ni. Dah ada kat depan ni lah. Ui! Macam cantik je. Ui! Cantik je corak samping ni. TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hebat, salam perpaduan, salam kasih sayang daripada saya Fizi kepada semua penonton-penonton Didik TV KPM. Ya, Abang Fizi harapkan hari ini kepada semua adik-adik Abang Fizi yang sedang menonton Didik TV KPM ni dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang ceria-ceria selalu. Hari ini agak-agaknya kita akan belajar apa ya? Dan siapakah guru kita pada hari ini? Jom saksikan profil beliau. Cikgu! Itu dia, sangat beruntunglah kawan-kawan dekat Pontian. Hari ini kita bersama-sama dengan Cikgu Zuriana Abbas. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Khabar baik, alhamdulillah, Cikgu. Amboi, Cikgu dengan bunga-bunga di atas tudung Cikgu ya. Ya, ada bunga-bunga. Tadi Fizi cari apa? Tadi saya cari samping saya, Cikgu. Saya dah lewat lah, Cikgu. Lagi kenduri kahwin. Cantik tak? Cantik, Cikgu. Corak dia memang cantik. Corak yang cantik. Dia kena dengan pembelajaran kita pada hari ini. Iaitu kita nak mengenal pola. Pola, cikgu? Pola ini adalah merupakan susunan nombor ataupun corak yang sekata. Dia susun dan sekata. Dengar tu kawan-kawan. Pola tu adalah corak ataupun susunan yang sekata, cikgu. Ya. Jadi, apakah standard pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Baiklah, untuk hari ini, Fizi dan murid-murid, kita nak belajar mengecam pola di persekitaran kita. Kita boleh tengoklah dekat depan ni ada banyak kan yang saya bawa. Jadi ini adalah merupakan pola kesemuanya. Semua ni pola. Ya. Tu yang kita nak tengok ni. Kemudian lepas tu saya akan minta Fizi untuk buat aktiviti meniru pola, melengkapkan pola. Dan pada aktiviti akhirnya, kita akan buat projek tentang pola. Pastinya hari ini memang sangat-sangat menarik. Jadi jangan ke mana-mana. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Adik-adik, selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi kat sini, ditemani oleh Cikgu Zuriana Abbas daripada Sekolah Kebangsaan Sri Setia Pontian, Johor. Hari ini kita akan belajar tentang mata pelajaran matematik awal prasekolah. Cantiknya pola. Baik, Cikgu Zur. Cikgu Zur. Ya, saya. Masih lagi pakai bunga di atas kepala, Cikgu Zur, ya? Ada sebabnya saya pakai bunga ni. Kenapa? Fizi. Kenapa sebab cikgu pakai tu? Sebab saya nak tunjukkan kepada Fizi dan juga murid-murid di rumah pola yang ada pada kalungan bunga ini. Cikgu, pola agaknya dengan bola tak sama ke, cikgu? Tak sama. Lain, kerjaan lain. Pun lain. Agaknya pola apa yang boleh nampak dekat sini? Saya nampak ada warna pink dengan warna kuning, cikgu. Krim kan? Krim. Okey. Warna pink, lepas tu warna krim berulang-ulang. Inilah maksudnya pola. Begitu juga saya nak tunjukkan pada tali leher ini pun ada pola juga. Nampak tak kawan-kawan? Itulah pola. Ya. Ini adalah ulangan merah, hitam, merah, hitam.
ini adalah merupakan pola. Jadi corak yang tersusun tu pola lah cikgu, ya? Betul. Dan juga seperti yang Fizi dan murid-murid boleh lihat, di hadapan saya ada susunan nombor. Berulang kan? Berulang lah cikgu. Ini adalah pola juga. Oh, pola juga ni cikgu? Betul. Semua ni pola lah cikgu, ya? Ya. Hari ini memang kita belajar tentang pola sahaja. Jadi memang rugilah kalau kawan-kawan dekat rumah ni ada Abang Fizi yang tak tumpukan perhatian kepada apa yang Cikgu Zuriana nak ajar pada hari ini. Silakan cikgu. Baiklah. Baik. Fizi dan murid-murid di rumah. Ya cikgu. Untuk aktiviti yang pertama ni, cikgu akan minta Abang Fizi untuk menyusun pola yang saya pilih nanti. Okey. Dan Fizi perlu menyusun apa-apa je yang ada. Banyak kan ni? Banyak cikgu. Fizi kena susun mengikut warna yang saya pilih. Okey, baik. Yang saya pilih. Baik cikgu. Cikgu nak pilih yang mana cikgu? Baik. Cikgu pilih yang mana? saya pilih yang pertama. Yang ini cikgu. Betul. Warna yang senang tu. Merah jambu dengan warna kuning cikgu. Ya, berulang-ulang. Merah jambu kuning. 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 Saya letak kat sini cikgu, ya. Boleh. Okey, mula-mula sekali merah jambu cikgu kan. Merah jambu kuning. Merah jambu kuning. Betul? Macam betul cikgu. Cek semula. Merah jambu kuning. Awak ada banyak cikgu. Saya kena buat semua cikgu. Ya betul. Okay. Ikut susunannya. Merah jambu. Dah tak muat dia. Kuning. Boleh. Macam mana cikgu? Okey, jadi merah jambu kuning. Merah jambu kuning. Merah jambu kuning. Betul tak murid-murid di rumah? Betul tak? Betul. Terima kasih. Baik, susunan yang kedua. Ya cikgu, apa cikgu? Saya nak pilih susah sikitlah. Tadi tu senang sangat. Yang mana susah sikit cikgu? Yang susah sikit ni. Yang nombor tiga. Nombor tiga. Satu, dua, tiga. Kuning, hijau, merah, jambu cikgu. Ya. Kuning, hijau, merah, jambu. Kuning, jadi hijau, merah, jambu. Jadi saya dapatkan warna hijau lah. Warna hijau ya. Saya ambil tiga cikgu. Ya. Baik. Saya kena tengok elok ni. Okey. Kuning. Kuning. Hijau, merah, jambu. Kuning, hijau, merah, jambu cikgu. Betul ke cikgu? Kita cek, kita semak semula. Cuba cikgu semak kuning, cikgu. Kuning, betul. Kuning, hijau, betul. Ada. Merah jambu, betul. Ada. Kuning semula. Kuning semula. Hijau pula. Hijau pula. Dan merah jambu. Betul. Yeay! Bagus. Berjaya, Fizi. Baik cikgu. Yang seterusnya cikgu. Baiklah. Seterusnya saya rasa saya nak minta Fizi untuk membuat pola pada kad pola tersebut. Nampak tak ada dua kad pola di kotak tepi. Oh, kad pola cikgu. Ini? Ya. Baik. Itu adalah merupakan kad pola di mana untuk aktiviti ini, Fizi perlu menyusun penyepit baju. Oh, jadi saya kena sepit kat sini cikgu? Sepit di situ. Saya nak tengok kenal warna ke tidak. Kawan-kawan boleh tolong Abang Fizi tak? Ini warna apa ya? Apa Aiman? Warna merah? Pandai Aiman. Okey, Abang cari warna merah. Betul, warna merah. Abang pun kepit di sini. Yang ni warna apa pula ni? Siuleng. Siuleng. Ni warna apa? Apa? Biru. Siuleng cakap biru, cikgu. Betul, biru. Okey, Abang sepit warna biru. Baik. Dikembali pula ke warna merah. Dah mula berulang. Berulang balik, cikgu. Ya. Warna biru. Biru. Baik. Merah lagi. Merah lagi, betul. Kepit sekali lagi. Dan biru kembali. Baik. Wah, warna merah pula, adik-adik. Dan warna biru. Bagus, Fizi. Berjaya. Yeay. Betul semua. Abang dah kepit. Okay, jadi, cikgu. Itu adalah corak pola yang pertama. Baik, cikgu. Ada kad pola lagi satu yang perlu Fizi siapkan. Ada dua, cikgu. Betul. Ini saya kena tanya kawan-kawan di rumah ni. Kawan-kawan di rumah, ini warna apa? Warna apa ni? Devon. Ni warna apa, Devon? Warna hijau. Pandai adik abang. Okey. Baik, hijau. Warna hijau. Yang kedua ni warna apa? Lepas hijau ni warna apa ni? Warna apa? Yellow, kuning. Pandai. Okey. Eh, kawan-kawan kat rumah cikgu, semangat banyak tolong saya ni cikgu. Seronok permainan ni, boleh dibuat di rumah. Betul. Kita berulang-ulang ni cikgu, ya. Tapi jangan hilangkan penyepit baju mak. Habis nanti semua.
Okey. Okey. Hijau, kuning, hijau, kuning. Dah macam Kedah dia. Hijau ini. Lagi. Mm-hmm. Ah, kan? Saya pun tak sangka pula saya buat warnanya macam tu. Ha. Ah. Baik. Baik, selesai. Ha, selesai cikgu. Betul. Betul ke kawan-kawan? Kalau betul angguk sikit. Yeay, betul. Bagus, tahniah. Tahniah. Yeay. Baik, baiklah, cikgu. Kita dah selesai aktiviti yang itu. Uh-huh. Seterusnya, Fizi kena membantu saya melengkapkan pola. Melengkapkan pola, cikgu? Ha. Baik, kita lengkapkan pola. Tengok ya. Pada saya ni ada warna, tinggal warna ni je, tak apa, boleh. Okey, saya lengkapkan pola. Baik, cikgu. Saya akan buat pola di sini, Fizi sambung ya. Okey, baik, cikgu. Baik. Saya akan perhatikan kawan-kawan, perhatikan kawan-kawan. Baik. Ha, murid-murid di rumah perhatikan macam mana cikgu dan abang Fizi buat pola ni. Ha. Mana? Oren. Oren. Biru. Okey. Oren. Biru. Cuba lengkapkan. Oh, lengkapkan cikgu ya? Ya. Oren, biru, oren, biru. Jadi, kalau sini oren, sini biru, sini oren, sini biru. Sini mesti warna oren, cikgu. Betul. Ha, jadi, cikgu. Buat silap mata pula. Kita ada warna biru. Biru, betul. Ha, lepas warna biru, kita ada warna oren lagi. Oren. Ha, gitu di rumah. Lepas warna oren, warna biru. Ha. Lengkap sudah. Lengkap sudah pola kita pada hari ini. Ini yang dipanggil oren, pola. Oren biru, oren biru. Kalau tiba-tiba tadi Fizi buat macam ni, apa dah jadi ni? Oh, dah jadi macam bukan pola cikgu. Dah bercampur-campur. Dah bukan jadi pola lagi. Pola dia mestilah tersusun. Macam mana? Macam ni. Macam tu. Okey. Cikgu ada tak aktiviti lagi cikgu yang boleh kita main bersama-sama dengan kawan-kawan di rumah? Ini baru satu. Ini baru satu. Ya, banyak lagi. Baik. Ada lagi ni aktiviti. Ke saya nak letak ni cikgu kat sana cikgu? Boleh juga. Boleh juga cikgu ya. Okey. Okay. Baru dia ada pelbagai variasi warna di situ. Nak bagi susah sikit dekat Fizi. Tadi macam senang je, semua boleh diselesaikan dengan mudah. Kawan-kawan kat rumah macam gelak-gelak cikgu cakap. Alah, Fizi boleh kan? Lah. Senang-senang je kat situ. Okey, bagi susah sikit. Okey, saya cuba bagi susah sikit pada Fizi. Baik cikgu. Supaya dia tak boleh selesaikan, dia buat salah. Cuba pastikan saya buat salah cikgu. Okey. Okey cikgu. Merah jambu. Okey. Kuning. Okey. Hijau. Aha. Hijau. Merah jambu, kuning, hijau, hijau. Macam mana? Okey. Kalau macam tu cikgu, saya kena ikut sebijiklah cikgu ya. Yang mula-mula sekali merah jambu kita kena ingat. Mana apa? Merah jambu. Mana merah jambu mula-mula? Okey, betul. Okey, merah jambu. Lepas tu warna apa adik-adik? Adik-adik warna apa? Warna kuning, yellow, pandai. Okey, merah jambu, kuning, hijau-hijau. Jadi cikgu, hijau-hijau. Senang juga kan? Bagaimana cikgu? Boleh pula diselesaikan. Saya nak bagi aktiviti lain lah. Lagi susah cikgu. Macam tak seronok je ni. Semua boleh je. Okay. Macam kawan-kawan, senang tak kita buat pola kita hari ni? Senang je pola. Kan senang kan? Baik. Cikgu, yang seterusnya cikgu, apa kita nak buat cikgu? Susah sikitlah. Baik. Baik. Saya ada... Cikgu nak ajak saya makan ke cikgu? Jangan. Saya ada sudu, pisau dan juga garfu. Jadi kita nak buat susunan pola menggunakan bahan-bahan yang ada di atas meja ini. Baiklah. Yang pertama, sudu, garfu, pisau. Pisau tu cikgu ya. Garfu. Sudu, pisau, garfu. Banyak-banyak sikit biar Fizi pening. Saya dah start pening cikgu. Saya dah mula mual-mual ni cikgu. Tengok sudu, macam ni cikgu. Pisau. Cuba lengkapkan. Cuba lengkapkan cikgu ya. Kawan-kawan, alah tolonglah abang Fizi macam mana ni. Okey, kita kena tengok betul-betul eh. Tengok betul-betul. Mula-mula kita ada sudu. Lepas sudu kita ada pisau. Betul. Lepas pisau kita ada garpu. Ya. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu cikgu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Okey, seterusnya. Sudu, pisau,
Agarpu. Gitu. Baiklah, kita lihat di sini polanya. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Sudu, pisau, garpu. Berulang-ulang. Berulang-ulang itulah contoh pola dia, cikgu. Ya. Ada yang lagi, ada yang lagi susah tak, cikgu? Ada. Cikgu nak fizi lengkapkan. Pada papan pola ini. Baik, cikgu. Sebenarnya ada lagi sambungan dia. Jadi, ada sambungan, cikgu. Betul. Fizi perlu lengkapkan pada bahagian kosong. Ambil di sini warna yang betul dan tampalkan di tepi sini. Oh, ini senang, cuba. Cikgu. Ya, senang. Ini huruf B, cikgu. Baik. Okay, cuba, Fizi. Kawan-kawan boleh tolong Fizi tak? Okey. Ini warna merah jambu, warna kuning. Merah jambu kuning, merah jambu kuning, merah jambu kuning, merah jambu kuning. Jadi, mestilah merah jambu kuning ya. Merah jambu kuning kat mana ya? Merah jambu. Kat sini. Ambil satu. Okey. Merah jambu kuning. Betul, cikgu? Betul. Yeay! Okey, yang kedua? Yang kedua. Kuning kuning hijau. Jingga. Warna hijau jingga ya. Hijau jingga, hijau jingga. Okey, saya cuba ya, cikgu ya. Ini ke kawan-kawan? Ini ke? Ini ke? Suresh? Suresh, buat apa tu Suresh? Saya rasa macam ni, cikgu. Betul? Betul ke, cikgu? Ya, pandai Fizi. Yang seterusnya, yang seterusnya ya. Biar dia buat. Warna kuning, hijau, warna merah jambu. Ini dia merah jambu, kuning, hijau, si warna merah jambu. Kuning. Betul ke, cikgu? Merah jambu. Ya, betul. Kuning, hijau, merah jambu. Kuning, hijau, merah jambu. Ya. Baik, cikgu. Yang seterusnya, cikgu. Hijau. Oren-oren. Okey, warna oren-oren. Hijau-hijau. Lepas tu? Okey. Lepas tu mesti oren-oren mana, cikgu? Betul. Seterusnya. Yang seterusnya dah ada kat sini, cikgu. Senang. Itu senang je, kan? Kalau salah tak tahu. Betul ke kawan-kawan? Betul ke? Betul ke murid-murid yang Abang Fizi buat ni? Suka-suka dia je. Macam mana, cikgu? Cuba kita semak. Semak, cikgu. Okey, Fizi. Yang pertama. Yang pertama, cikgu. Merah jambu kuning. Merah jambu kuning. Merah jambu kuning. Betul lah tu. Sampai habis. Kedua. Ya, cikgu. Yang hijau, oren. Hijau, oren. Sampai habis. Sampai habis hijau, oren, cikgu. Kuning, hijau, merah jambu. Sampai habis. Betul tak? Betul, kuning, cikgu. Hijau, merah jambu. Ini susah sikit. Jadi kita kena kira betul-betul. Kuning, hijau, merah jambu. Kuning, hijau, merah jambu. Kuning, hijau, merah jambu. Dan kuning tepi dia. Yang bawah sekali. Yang bawah. Yang nombor empat. Nombor empat, cikgu. Oren, oren, hijau, hijau. Hijau, oren, oren. Hijau, hijau, oren, oren. Betul. Okay. Akhir sekali. Oren, merah jambu, hijau, hijau. Hijau. Oren, merah jambu, hijau, hijau. Merah jambu. Berapa markah untuk saya, cikgu? Berapa markah untuk saya, cikgu? 100%. Baiklah, abang dah dapat 100%. Kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Pandai! KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi, adik-adik, ditemani oleh Cikgu Zuriana kita daripada Sekolah Kebangsaan Sri Setia Pontian Johor. Hari ini kita belajar tentang mata pelajaran matematik awal, iaitu cantiknya pola pada hari ini. Baik, Cikgu. Apa aktiviti seterusnya, Cikgu? Di depan saya ni ada macam-macam, ada kad lah, ada hadiah lah, ada Ray-Ban lah, Cikgu. Kita nak buat apa ni, Cikgu? Baiklah. Jadi semasa kita belajar tentang pola bersama Fizi, murid-murid dah belajar bagaimana penyusunan pola. Jadi untuk aktiviti pada kali ini, saya dan juga Fizi akan buat kreativiti berkaitan dengan pola. Oh. Kita akan buat kad ucapan
dan juga hadiah. Oh ni hadiah. Pembalut hadiah ni. Baik. Kan putih tak cantik. Macam mana nak cantikkan dia? Kita cantikkan dia cikgu. Secantik cikgu. Baik. Baik cikgu. Kita akan gunakan bahan-bahan yang ada di hadapan ini untuk membuat kreativiti terhadap kad dan juga hadiah. Baik cikgu. Jadi apa yang kita perlukan? Ya. Kita perlukan warna. Kita perlukan warna ya. Ada chop. Ada chop. Oh tu chop cikgu. Ya. Cikgu ada banyak chop. Ada pelbagai bentuk. Boleh gunakan mana-mana yang kita suka. Baik. Chop ni kita akan chopkan pada warna tadi. Baik. Dan kita akan chopkan pada kad kita. Ya. Baik. Kita akan chopkan dia. Baik. Baik, cikgu juga ada sediakan, pada Fizi juga ada, iaitu pelekat berwarna. Pelekat berwarna ni boleh juga digunakan. Tapi kalau tak nak gunakan pun tak apa. Okay, tak menjadi masalah. Mengikut kreativiti sendiri. Baik, cikgu. Dan oleh kerana adanya hadiah, maka kita perlukan reben. Oh, reben ni untuk menghiasi hadiah kita, cikgu. Ya, menghiaskan hadiah kita. Baik, cikgu. Jom kita mulakan, cikgu, dengan kita punya... pola kita pada hari ini, cikgu. Okey. Okey. Mari kita buka. Mari kita buka, kawan-kawan. Nak guna kan? Mari kita buka. Okey. Okey. Kita buka perlahan-lahan. Baik, cikgu. Oleh kerana Fizi dan juga murid-murid di rumah dah belajar tentang pola tadi, saya tak nak Fizi tiru saya. Okey. Cikgu pun jangan tiru saya, cikgu. Saya pun tak nak tengok Fizi. Pandai-pandai. Cikgu siap, cikgu, ya. Kita akan tengok siapa punya yang cantik. Ha, kawan-kawan. Okay. Kita buat sama-sama. Jom kita buat sama-sama. Yeay. Okey. Okay. Mari kita mulakan. Okey, abang nak guna warna. Okeylah. Merahlah. Okey. Haha, gitu. Okey. Ingat ya Fizi, pola. Ya, ingat cikgu. Pola ya. Pola ya. Kita guna pola cikgu ya. Cikgu. Cikgu macam tiru saya cikgu. Tak, tak tiru. Saya pakai color ni, cikgu pakai color tu. Alah cikgu ni. Alah, lainlah sikit. Tak aci ah macam tu cikgu. Saya cari lain, saya cari lain. Ha. Okey. Ha, baik. Kita gunakan pola hari ini. Baik. Ha, kawan-kawan bolehlah buat di rumah, nampak tak? Senang je aktiviti. Senang aktivitinya. Kalau di rumah tiba-tiba kita tak ada kertas pembalut hadiah nak berikan kepada kawan, kita boleh gunakan corak pola ni. Pada kertas putih sahaja. Nampak lebih menarik kan cikgu? Betul. Dan ianya lebih unik kerana kita buat sendiri. Mesti kawan-kawan lebih menghargai. Betul. Kerana kita berusaha buat, kan? Betul, cikgu. Jadi kawan-kawan di rumah jangan malas-malas. Sama-sama kita buat macam Abang Fizi dan murid-murid cikgu kita rajin pada hari ini. Ya. Selepas ini kita boleh praktikkan di rumah. Ha, cikgu dah siap ke? Dah siap saya punya cikgu. Saya sebab buat cantik sikit ni nak cantik lawan Fizi. Tak Abang Fizi punya. Abang Fizi dah siap? Dah siap, cikgu. Ini saya nak bagi dekat kawan saya, cikgu. Nama dia Aisyah, cikgu. Boleh. Kelas sebelah, cikgu. Ini cikgu punya. Lagi cantiklah, cikgu. Kenapa cikgu buat macam ni? Kenapa, sebab cikgu? Sebab cikgu nak tulis dekat sini. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi, Fizi. Selamat hari jadi, cikgu Zuriana. Okey. Baik. Baik, cikgu. Untuk hadiah kita pula. Tukarlah. Tukar lagi sikit. Ya? Saya nak tukar. Okey, mari kita buat hadiah. Corakkan dengan cantik. Menggunakan pola. Baik. Kawan-kawan boleh buat sama-sama tau. Ini hadiah ni abang nak hadiahkan kepada kawan Abang Fizi. Nama dia Ria. Nak hadiahkan kepada Kak Ria. Kejap ya. Dan juga kawan Abang Fizi lagi ni nama Fika. Baik. Mesti tak sabar mereka mendapat hadiah daripada Abang Fizi yang cantik. Itulah mereka ada daripada pola. Baik. Gitu. Baik. Cikgu, alang-alang cikgu, rumusan kita pada hari ini, cikgu? Ya. Rumusan, cikgu. Baiklah. Pada hari ini, kita telah belajar mengenai pola yang ada di sekeliling kita. Contohnya tadi, kita tengok Fizi cari apa tadi? Saya cari ni, cikgu. Samping itu. Fizi cari samping. Samping itu tadi ada polanya, iaitu warnanya berselang-seli dan sekata. Betul, cikgu. Tersusun dan sekata. Itu adalah merupakan pola. Apa lagi yang kita nampak tadi?
kita ada kain dan ada lingkaran bunga pada kepala saya tadi. Betul, itu juga adalah merupakan susunan pola. Sama macam adalah, kita punya necktie, cikgu, ya. Betul, tali leher kita juga adalah merupakan susunan pola. Baik, yang cikgu, saya bawalah. Okey, itu adalah merupakan pola yang ada di sekitaran kita. Aha. Kemudian kita belajar tentang meniru pola yang Fizi buat tadi. Aha. Kan, tiru pada kad tu. Betul, cikgu. Kemudian Fizi buat menyelesaikan pola, melengkapkan pola. Saya buat susunan pola, Fizi lengkapkan. Ha. Dan juga Fizi melengkapkan pola pada papan pola kita tadi. Ya, cikgu. Dan ini kita akan membuat bersama-sama dengan adik-adik, iaitu membuat kreativiti dengan pola. Itulah dia. Nampaknya cikgu, sambil-sambil cikgu buat rumusan, dah siap hadiah saya. Oh, cikgu, begitu. Cuba terangkan polanya, Fizi. Ini saya pakai pola iaitu biru, oren-oren biru, cikgu. Ya, saya buat kuning, hijau, kuning, hijau. Dan di bawahnya, hijau, kuning, hijau, kuning. Bintang, pokok, bintang, pokok. Pokok, bintang, pokok, bintang. Itulah dia. Jadi benda memang senang, kawan-kawan. Senang saja. Senang aja untuk kita belajar membuat pola bersama-sama. Terima kasih kepada Cikgu Zurina Abbas daripada Sekolah Kebangsaan Sri Setia Pontian Johor. Dan terima kasih kepada adik-adik Abang Fizi yang sudi menonton Didik TV, yang tak jemu-jemu memberikan sokongan kepada kami. Okay? Terima kasih kerana memberikan tumpuan kepada apa yang Cikgu Zurina ajar pada hari ini. Cikgu, terima kasih banyak-banyak, cikgu. Sama-sama, Fizi. Jadi, terima kasih. Jaga diri baik-baik. Jaga SOP. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Cantik tak? Sekarang